Hari ini Kak Arin nak sharekan teknik bagaimana kita lakukan terapi urutan untuk legakan selsema dan batuk. Ada 3 bahagian utama dalam teknik urutan ni, iaitu dada, tapak kaki dan juga T-zone, iaitu di bahagian muka. Okey, first sekali tapak kaki. Tapak kaki ni ialah bahagian yang sangat penting dalam teknik urutan ni. So teknik yang kita guna ialah teknik vital flights. Teknik vital flights ni dia akan mewujudkan cas elektrik yang akan membantu untuk menyeimbangkan sistem kesihatan badan anak kita. Mula-mula kita titikkan 2 titis narina fluid terapi di tapak tangan. Kemudian kita ratakan dengan 4 jari dengan gerakan membulat mengikut arah jam sebanyak 3 kali. Okey, kemudian kita letakkan jari secara rata pada tapak kaki anak, iaitu di bahagian refleks dada dan paru-paru. Seterusnya, kita golekkan jari sehingga tapak kaki merasai ruas jari tangan. Dan kita ulang gerakan ni sebanyak 3 kali. Okey, selepas tu, kita gerakkan jari sekitar setengah inci ke hadapan. Dan kita ulang juga teknik ni sehingga memenuhi kawasan refleks dada dan paru-paru. Dan seterusnya, kita boleh urut lembut di setiap jari kaki anak kita, iaitu di bahagian refleks sinus. Okey, next. Seterusnya kita lakukan teknik terapi urutan di bahagian dada. So mula-mula sama juga kita titiskan 2 titik narina fluid terapi di tapak tangan dan kita gosok kedua belah tangan, dan seterusnya kita letakkan kedua tapak tangan di bahagian dada bayi. Kemudian kita urut lembut kawasan dada dengan gerakan berbentuk heart. So ini sangat penting tau, sebab dia ialah untuk membuka sistem pernafasan bayi kita. Seterusnya, kita tekan lembut hujung jari pada bahagian dada anak kita. So sama seperti gerakan hujan turun rintik-rintik. Alright. Dan seterusnya, bahagian yang ketiga ialah bahagian T-zone, iaitu di bahagian muka. So untuk bahagian ni, kita urut lembut di bahagian atas kedua belah kening menggunakan ibu jari tangan. So kita mulakan dari hujung dalam bahagian mata ke hujung bahagian luar. Seterusnya, letakkan ibu jari di tepi bahagian lubang hidung. Dan kemudian kita gerakkan jari kita tu ke atas bahagian hidung dan berhenti di tepi bahagian anak mata. Dari bahagian tepi anak mata tu, kita gerakkan jari ke bahagian pipi sehingga ke bawah tulang pipi. Okey, mudah sangat kan? Itu saja sebenarnya tekniknya. Dan jangan lupa, Mami dan Daddy boleh lakukan teknik ini di rumah bersama si manja. Bayi dia akan merasa sangat lega dan merampas dengan selesa. Rapikan je. Bayi ceria, keluarga sejahtera. Assalamualaikum.